Tengok guys. Wow. Banyak maya. Kumai kena diet tu kemarin. Ini guys. Banyak guys. Ini tengok. Meja buat daripada buluh guys. Bambu. Buat daripada bambu. Kursi pun daripada kayu. Kayu jinggau. Santai-santai guys. Pagar pun semua jinggau guys. Pokok jinggau. Kalau kita orang panggil pokok jinggau lah. Kolam ikan guys. Ini ikan normal apa colak. Ini mau apa, mau bela ikan patin ke kolam ni tapi belum dibersihkan. Nanti kita tengok ya. Menah itu. Saya menah itu lah. Nah, lagi satu kolam guys. Nanti saya bersama Om Pusa Lalak Gibi. Kita mau belaikan, mau lepaskan di dalam kolam ini. Nanti kita tengok. Ini tanah dia luas guys, kat sini. Pemandangan yang cantik. Saya sawit yang dah lah. Nah. Ini sawit dia ni guys. Karena tadi ada satu kolam lagi tapi belum ada ikan. Nanti saya sama dia beli ya, anak ikan. Ini rumah Om Pusa Lalak JB guys. Inilah rumah dia. Pemandangan rumah dia guys. Besar tanah dia dekat sini. Rumah dia guys, besar rumah dia. Ini motosikal dia. Itu berita dia guys. Dulu dia sama-sama juga saya dekat Johor sana. Sekarang dah balik kampung dah lama dah. Rumah kawasan belakang rumah tu guys. Ini pagar intake tengok daripada pokok jinggau. Ini belakang rumah guys. Pun tanah dia juga luas. Tempat santai-santai guys, tempat lepak-lepak ini. Cantik semua. Kipas ada guys. Ini kolam ikan keli dia. Kolam ikan keli dia guys.
sana guys. Tengok guys. Wow. Banyak maya. Kumai kuna daya itu kemarin. Ini lagi satu guys. Ini banyak guys. Kuning lah guys. Ini tengok. Meja buat daripada buluh guys. Bambu. Buat daripada bambu. Kopi pun daripada kayu. Kayu jinggau. Santai-santai guys. Agar pun semua jinggau guys. Pokok jinggau. Kalau kita orang panggil pokok jinggau lah.